Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, video ini saya ganti kelas kita yang tertangguh tadi. Okay, ada perkara yang saya selesaikan tadi ya, kena ambil masa. Okay, jadi hari ini kelas ini kita cuma nak buat rumusan. Okay, untuk tajuk polimer kita dah habis tajuk 12 bab polimer. Okay, kita dah belajar tentang mencari, ya, menyatakan definisi bagi polimer, pengelasan polimer. Polimer ni kita boleh kelaskan kepada semula jadi ataupun sintetik. Okay, semula jadi ataupun sintetik. Ini bergantung kepada sumber bagi polimer tersebut. Kita juga boleh kelaskan berdasarkan ciri-ciri polimer tersebut. Nah, iaitu kita kelaskan kepada polimer elastomer, polimer termoset. Dan satu lagi, apa satu lagi? Elastomer, termoset dengan, alamak, lupa pula saya. Ha? Okey, nanti awak cari dia. Okey, itu jenis-jenis polimer. Kemudian, kita masuk pula dalam tindak balas pempolimeran. Ha? Macam mana kita nak menghasilkan polimer. Okey. Pempolimeran ada dua jenis, pempolimeran penambahan dan pempolimeran kondensasi. Untuk pempolimeran penambahan, dia melibatkan monomer yang sama. Okay. Kalau pempolimeran kondensasi, dua monomer berbeza. Okey. Nah, kemudian kita juga dah lihat kegunaan bagi polimer-polimer. Contohnya polietena, kegunaannya ialah membuat beg plastik, botol plastik dan sebagainya. Polivinil klorida untuk membuat pipe air bawah tanah. Okey, itu contohlah. Kemudian kita dah masuk kepada getah asli, iaitu kita tengok formula dan struktur bagi getah asli. Okay, getah asli ni sejenis polimer semula jadi yang dipanggil polyisoprene. Okey, polimernya. Sifat-sifat getah asli antaranya ialah lembut, tidak tahan terhadap haba, tidak mengalirkan elektrik, kenyal, apalagi mudah teroksida, dan juga kita dah tengok kegunaan-kegunaan bagi getah asli untuk menghasilkan tayar, sarung tangan dan beberapa jenis barangan lagi lah. Okey, kemudian kita tengok proses penggumpalan latex. Okey. Adakah getah asli ini daripada susu getah iaitu latex dia boleh terus digunakan? Okey. Sebenarnya dia perlu juga dalam keadaan cecair dan juga berpejal. Jadi untuk dia kekal dalam cecair, apakah yang kita perlu buat untuk menghalang penggumpalan latex? Penggumpalan ni bermaksud cecair latex itu bertukar menjadi berpejal. Dan bagaimana cara kita untuk melakukan proses penggumpalan latex? Penggumpalan latex kita tambah asid. Asid lemah lah. Okey, asid lemahnya dah cukup. Dan untuk menghalangnya kita guna alkali lemah. Okey, kemudian kita juga masuk kepada pembulkanan getah. Pembulkanan ni ialah proses kita menambah sulfur untuk menghasilkan rantai silang sulfur. Okey, tujuannya supaya kita menjadikan getah ini ciri-cirinya lebih baik berbanding getah
asli. Getah yang kita lakukan pembulkanan ini kita panggil sebagai getah tervulkan. Proses pembulkanan, okay, kita tambah sulfur, okay, kita juga ada pembulkanan alternatif, yaitu sebagai menggantikan sulfur, kita ada peroksida, logam oksida, apa satu lagi ya? Saya pun tak ingat dah. Okay, kita boleh rujuk semula nota nanti. Kemudian sifat-sifat getah tervulkan dah, dan kegunaannya nanti. Okay, kemudian kita juga dah masuk getah sintetik. Okay, kita belajar jenis-jenis getah sintetik dan kegunaan getah sintetik. Okay, selain itu kita juga dah secara tidak langsung apakah kesan penggunaan polimer terhadap alam sekitar. Okay, seterusnya kita nak jawab beberapa soalan dalam buku teks. Yang pertama, pempolimeran ialah proses menghasilkan molekul rantai panjang daripada monomer. Lukiskan monomer bagi polivinil klorida. Okay. Jadi, lukis monomer ni awak boleh rujuk dalam buku teks. Okay. B, apakah jenis pempolimeran yang terlibat dalam penghasilan PVC? PVC, jenis pempolimerannya ialah pempolimeran penambahan. Okay, pempolimeran penambahan. Kemudian C, jadual menunjukkan maklumat tentang polietena dan monomernya. Keadaan fizik pada suhu bilik, etena gas, polietena pepejal. Nyatakan satu kegunaan polietena, okay, membuat beg plastik sebagai contoh ataupun botol plastik. Terangkan perbezaan keadaan fizikal antara etena dan polietena. Etena gas, polietena pepejal. Okay, kenapa begitu? Okay, kita terangkan. Etena adalah gas pada suhu bilik kerana molekul etena C2H4 adalah kecil. Okay. Daya tarikan antara molekul etena adalah lemah. Bila lemah, hanya sedikit tenaga haba sudah cukup untuk mengatasi daya tarikan tersebut. Sebab tu dalam pada suhu bilik, etena ni dah jadi gas. Sebab dia punya takat lebur dan takat didih tu sangat rendah berbanding suhu bilik. Polietena adalah pepejal kerana molekul polietena adalah besar. Besar sebab dia gabungan banyak etena menjadi satu molekul yang panjang. Okay. Jadi bila besar molekulnya, daya tarikan antara molekul menjadi lebih kuat. Bila lebih kuat daya tarikan, kita perlukan tenaga haba yang tinggi untuk mengatasi daya tarikan tersebut. Kita perlukan tenaga haba yang tinggi. Maksudnya suhu kita perlu tinggi lah, okay, untuk menjadikannya cecair dan berubah menjadi gas. Soalan 2. Polimer dapat dibahagikan kepada polimer semula jadi dan polimer sintetik. Berikan contoh bagi setiap jenis polimer tersebut. Contoh. Polimer semula jadi. Contohnya kita boleh letak kanji ataupun getah. Polimer sintetik, polipropena. Terangkan perbezaan antara polimer semula jadi dan polimer sintetik. Polimer semula jadi, polimer yang terhasil secara semula jadi. Polimer sintetik ialah polimer yang dihasilkan oleh manusia melalui tindak balas dalam makmal dan kilang. C, melamina ialah sejenis polimer sintetik termoset. Apakah yang dimaksudkan dengan polimer termoset? Okay. Polimer yang tidak dapat diacu semula selepas dipanaskan. Okay. Nyatakan keburukan polimer termoset. Keburukannya dia tidak dapat dikitar semula. Bila tak dapat dikitar semula, polimer ni kan dalam bentuk pepejal, maka dia akan sedikit sebanyak mencemarkan
alam sekitar. Soalan 3, seorang pelajar menjalankan eksperimen untuk mengkaji kekenyalan getah asli dan getah terbukan menggunakan kepingan getah dengan saiz yang sama. Rajah menunjukkan pematian yang diperoleh daripada eksperimen tersebut. Berdasarkan pemerhatian, kepingan yang manakah merupakan kepingan getah asli? Terangkan jawapan anda. Okey, kita tengok M dengan N. Kita tengok M itu dia lebih panjang. Okey, berbanding dengan getah N bila diletakkan pemberat. Okey. Dia jadi panjang tu sebab apa? Sebab dia lebih lembut lah sebenarnya. Kita mudah nak tarik dia. Jadi jawapannya jalur getah M ialah getah asli. Terangkan ini kerana pemanjangan getah M lebih panjang daripada getah N. Okey, lebih panjang daripada getah N. Okey, itu sebabnya. Okey, awak boleh lihat dengan mata kasar pun awak boleh nampak. Okey, ini awak kena tengok balik ciri-ciri getah tervulkan dan getah tak tervulkan. Kepingan yang manakah akan terputus terlebih dahulu sekiranya jisim pemberat ditambah? Yang akan putus dahulu ialah jalur getah M, iaitu getah asli. Ya, sebab dia lembut tadi satu, lepas tu dia kurang kuat. Bila tarik panjang, lama-lama dia akan putus. Okey, saya rasa itu sahaja pelajaran yang untuk kita hari inilah. Sebenarnya kita dah habis bab 12 sebenarnya. Okey, bab yang sangat pendek. Tidak banyak masalah dalam bab ini. Kebanyakannya ialah fakta dan perlu mengingat dan juga faham. Dia tak ada banyak aplikasi dan sebagainya. Okey, tapi dia boleh ada soalan kebat, iaitu wajarkan penggunaan dan sebagainya. So itu saja. Sekian, terima kasih. Okey, minta maaf tadi kelas terpaksa ditangguhkan. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.